Hello guys. So hari ni hari Sabtu, cuti, besok kerja. So petang ni plan nak buat kek. So barang dah beli, cuma tunggu nak buat je. So kek ni khas dibuat untuk minum petang nanti, cecah dengan teh ke apa. So jom kita buat kek. So bolehlah follow YouTube saya. Dan butter 250 gram. Butter ni mahal sikit. Gula icing 180 gram. Kalau nak manis boleh tambah sikit lagi. Tepung gandum 250 gram. Siap campur dengan baking powder. Telur 4 biji saiz B. Susu cair dalam suku cawan. Esen vanila, baking powder dan serbuk koko. Okey, mula-mula kita masukkan mentega 250 gram tu. Masukkan gula icing. Putarkan mesin sehingga dia sebati dan dia akan jadi macam warna kuning cair. Biar dia pukul sampai kembang. Ini dah kira dia dah pukul kembang. Lepas tu kita masukkan telur satu per satu. Dia pukul betul-betul. Lepas tu kita masukkan esen vanila. Okey, kita slowkan mesin dan kita masukkan tepung gandum sedikit demi sedikit. Okey, selang tepung gandum ni kita akan masukkan susu cair. Sedikit susu cair. Biar dia sebati dulu. Kita masukkan tepung gandum lagi. Okay, kita masukkan sedikit susu lagi dan ulang benda ni sampai susu dan tepung tu habislah. Biar dia betul-betul sedati. Okay, agak-agak dia dah sebati betul-betul adunan dia, kita stop dan kita asingkan kepada dua pecahan. Sebab satu pecahan tu kita nak masuk serbuk koko. Okey, kita masukkan serbuk koko. Saya beli serbuk koko yang pekat punya. Kita masukkan agak-agak. Okey, kita kacau. Okey, saya dah tukar mangkuk tadi. Tadi mangkuk tu kecil. So, kita kacau dia akan jadi macam ni.
Okey, kita sediakan loyang. Bawah tu saya letak kertas alas kek. Okey, kita masukkan dough adunan tu sikit dalam dua sudu selang-seli. Yang tanpa koko dengan yang ada koko. Kita selang-selikan dia. Okay, kita masukkan kuning balik. Okay, kita ulang step dia. Kuning coklat sampai tepung tu habis. So dia akan jadi macam ni. Biar dia turun sendiri. Biar tepung tu dia turun sendiri ke seluruh permukaan loyang tadilah. Dia akan jadi macam ni. Lepas tu kita gaulkan. Saya pakai ujung sudu. Buatlah corak apa. Saya buat pantai aja. Okey, kita panaskan oven 170 darjah Celsius dan kita bakar kek selama 45 minit. Okey. Setelah 45 minit, ini hasil dia kek. Semoga cuba di rumah anda ya. Dah tonton, sila subscribe YouTube saya nanti. Thank you.